Okey, so macam mana Zudin? Perasaan awak dapat menyertai road challenge bersama dengan saya? Alhamdulillah, bagus. Sebab pilihan saya dah tepat. Nombor satu, Faizal Ismail. Nombor dua? Nombor dua? Alamak. Syah Alahia. Boleh menang. Eh, come on lah. Nombor dua je. Syah! Apalah sangat. Laki bini. Laki bini. Laki bini, bro. Alamak. Kan Faizal Ismail seorang. Come on, come on. Anda cakap. Awal, dia punya awal tu, nama dia pun dia hanya sampai garisan awal. Garisan akhir tak akan sampai. Dia punya A je, bro. Ya, betul. So, macam mana persiapan? You dah pergi gym semua? Workout? Complete, complete, bro. Complete. Semua complete. Okay, you macam mana? Masuk pertandingan ni. Go ahead lah. Alright. Okay, so pastikan anda sokong kami. Like. Yes.